إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وذرياته وقرابته وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح والدينا ومعلمينا والمغفور علينا أجمعين، خصوصا إلى أرواح أزواجنا وسببهم شيخ الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بربك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما آمين يا رب العالمين. بسم الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله ما شاء الله. كل نعمة من الله ما شاء الله. الخير كله بيد الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله أما بعد. Muslimin dan muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah wa syukurillah, kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya pada malam yang berbahagia ini kita masih lagi diberikan keizinan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu di dalam sebuah majlis yang mana mudah-mudahan kita mengharapkan agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa merahmati dan memberkati kita. Dan selesainya kita daripada melaksanakan solat fardu isya nanti, maka mudah-mudahan dengan ruangan yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala kita dapat mendengar sedikit sebanyak pengajian di antara waktu maghrib dan juga isya ini dapat kita membawa manfaat setibanya kita di kediaman kita, dan dapatlah kita berkongsi apa dua pengajian dan juga pengajaran yang insya-Allah kita akan kongsikan bersama pada malam ini berkaitan dengan kitab 101 soal
akidah ataupun terjemahan daripada sebuah kitab yang berjudul Al-Jawahirul Kalamiyah karangan Syekh Tahir bin Muhammad Al-Jazari. Dan pada kesempatan ini saya sambung kembali pengajian kita di dalam bab yang pertama, beriman kepada Allah. Buku surat yang pertama, bab yang pertama. Pada 12 hari bulan 4 2015 di masjid yang mulia ini, kita sempat membicarakan tentang ringkasan ataupun apa yang disebut sebagai sifat Allah. Sifat Allah yang mana telah pun kita bincangkan pada tarikh tersebut berkaitan dengan kewajipan bagi sekian mukallaf, yakni orang yang dibebankan dengan pahala dan juga dosa. Kita sudah pun menyatakan tentang syarat mukallaf, tidak lain dan tidak bukan. Yang pertama sekali akil, yang berakal. Yang keduanya baligh, ya, sampai umurnya, bukan sampai umur itu mati, ya. Maknanya kata tadi sampai had umur yang mana layak untuk dikatakan sebagai orang yang sudah pun terbeban dengan pahala dan juga dosa. Wanitanya sekian umur, lelakinya sekian umur, ya, cukup umur kita kata, ya, sampai umur maknanya meninggal dunia, ya. Jadi mudah-mudahan, ya, jenazah yang kita sembahyangkan tadi itu dicucuri rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan ditempatkan di tempat yang mulia di sisi-Nya. Amin ya rabbal alamin. Itu peringatan bagi kita para jemaah yang dirahmati Allah. Sikit sebelum saya masuk kepada perbincangan kita, sedar ataupun tidak kita sebenarnya hidup kita di dalam dunia ini cuma 1,5 jam sahaja. Kenapa saya katakan begitu? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawasanya satu hari di sisiku adalah bersamaan 1000 tahun yang kamu perhitungkan. Maka tinggal lagi kita mengkaji apakah ada kebenaran terhadap firman Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebagai orang yang beriman, maka kita tidak ada keraguan, ya, sedikit pun terhadap apa yang Allah Subhanahu Wa Taala katakan. Satu hari di akhirat kana miqdaru alfasanatin mimma ta'budu. Miqdar ataupun kadarnya, ya, adalah 1000 tahun yang kita berhitung. Maka kita sekarang berada dalam tahun hijrah yang ke 1430. Berapa? Ingat kita? 36 ke 37? Siapa boleh jawab? Maknanya baru berapa hari itu di sisi Allah? Satu hari bersamaan 1000 tahun, ya. Jadi kalau 1436 maknanya baru satu hari berapa jam, berapa minit dan sebagainya. Maka kita ringkaskan lagi, 3 jam di akhirat bersamaan 125 tahun. Ada orang yang berumur 125 tahun, ya. Average-nya mungkinlah kalau kata yang dipanjangkan umurnya yang kita tahu setakat ini mungkin 103 ke 110 ke. Begitu ada jemaah saya menyatakan ada ustaz 130. Tak apalah. Tapi lingkungan umur yang mungkin 125 tahun, 130 tahun, berapa lama dia baru hidup di sisi Allah? Kurang-kurang lebih pun 3 jam lebih begitu. Dan kita nak nyatakan kata-katanya umur manusia umat Nabi SAW ini antara 60 hingga ke 70. Yang mana 60 hingga ke 70 itu sekitar 1,5 jam saja dia. Maka sebenarnya kita hidup di dalam dunia ini hanya 1,5 jam, 1 jam setengah. Yang mana 1 jam setengah di akhirat bersamaan 62 tahun 60.
tak lama. Sebab itu peruntukkanlah 1,5 jam yang Allah SWT berikan pada kita hari ini untuk kita persiapkan apa juga perbekalan demi menghadap Allah SWT. Dan dengan 1,5 jam ini juga bersabarlah terhadap segala musibah ujian yang Allah SWT timbul. Dan dalam 1,5 jam umur kita dalam dunia ini, ya, yang mana tadi dikatakan bersamaan dengan 62 tahun 6 bulan itu, maka ya, pertahankan sungguh-sungguh ya, akidah kita, ya, anutan kita, agar kita tak tersasar dan tak terpesong, dan kita mati dalam hal keadaan kita beragama Islam. Karena itu Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kita jangan sekali-kali kita mati dalam hal keadaan kita bukan Islam. Matilah kamu dalam hal keadaan Islam. Jadi kita kena fikir, ya. Sebab itu antara faktor-faktor yang menyebabkan hati kita keras tidak lain dan tidak bukan adalah bila mana kita menghantar jenazah ke kuburan, ataupun mungkin kita menghantar jenazah ke pintu masjid untuk dimasukkan ke dalam beg jenazah, kita tak mengambil iktibar yang bahawasanya kita besok pun begitu. Ingat, ya, jangan diukur lagi 60 dan 70. Ukur saja diri kita, letakkan dalam diri kita yang bahawasanya aku hanya ada masa 1,5 jam saja daripada sekarang untuk memperbetulkan segala bentuk kesilapan dan kesalahan itu. InsyaAllah mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan orang yang muslimin, orang yang berazam dan bertekad untuk memperbaiki diri, ya. Jadi kita tak punya masa, ya, tak punya masa singkat, ya. Jangan kita menyesal tak sudah, ya, bila mana besok, ya, orang-orang yang kafir, ya, bertanya-tanya akan azab mereka, maka Allah SWT menyatakan, sebelum aku azab kamu dengan azab yang pedih, aku rasakan kepada kamu dulu satu hari di akhirat bersamaan dengan 50,000 tahun. Akan tetapi orang yang mukmin, orang yang beriman, bila mana duduknya satu hari di akhirat itu yang dirasakan oleh orang kafir 50,000 tahun, tapi bagi orang mukmin Allah SWT singkatkan, ianya hanya sekadar 5 minit solat fardu saja. Aku solat, jangan tinggal solat. Solatlah kita sepanjang masa, walaupun macam mana keadaan kita, dan jangan sekali-kali meninggalkan solat. Satu solat yang kita tinggalkan dengan sengaja dan kita qadhakan, ya, dengan sengaja, malas dan sebagainya, maka kita layak untuk duduk dalam tempoh masa satu hukum di dalam neraka Jahannam. Kata Nabi, satu hukum di dalam neraka Jahannam bersamaan dengan 80 tahun. Satu hukum. Hukum ni maksudnya jangka waktu, ya. Sebab tu Allah SWT kata, inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba. Sesungguhnya neraka Jahannam itu adalah tempat kembali bagi orang yang menderhaka Allah Subhanahu Wa Taala. Lit-taghina ma'aba, bagi orang yang menderhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itulah tempat kembalinya. Labithina fiha ahqaba, yang mana mereka akan mendiami neraka Jahannam itu berhukum-hukum. Kalau hukum pun plural dan singular. Kalau ahqab maknanya plural, banyak, berkali-kali ataupun sejumlah banyak tempoh masa. Nabi kata satu hukum bersamaan 80 tahun. Satu tahun bersamaan dengan 360 hari kiraan Hijri, kiraan Hijri. Dan satu hari di akhirat bersamaan 1000 tahun dunia. Darabkan saja berapa lama kita akan mendiami dalam neraka Jahannam andai kita meninggalkan satu solat dengan sengaja dan alasan kita nanti kita bangun. Itu sebagai peringatan untuk saya dan seterusnya para jemaah sekalian. Beritahu kepada anak cucu kita, orang yang terdekat dengan kita, jaga solat, jaga solat. Sebab itu Nabi SAW di akhir hidupnya, akhir umurnya memperingatkan terus tentang solat. Solat, solat, solat. Kerana itu adalah satu benda yang penting. Awal perkara yang Allah SWT akan soal kita, akan hisab kita, tak lain bukan solat. Itu antara bentuk-bentuk ukubah ataupun denda ataupun imbalan
hidup ini adalah amanah Allah. Jadi bila Allah SWT amanahkan hidup ini kepada kita, maka laksanakanlah amanah itu dengan betul, mengikut spesifikasi Allah SWT dan juga Rasulnya, maka berbahagialah kita. Andai kita melaksanakan amanah Allah SWT dengan jalan yang tidak betul, maka akan mengundang celaka kepada kita di akhirat. Alhamdulillah. Ya, baik. Seterusnya, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita sambung pada malam ini membicarakan tentang sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala itu. Setelah mana tadi kita nyatakan bahawa sifat Allah adalah suatu benda yang wajib bagi sekalian mukallaf, yakni yang sudah akil, yang sudah baligh, yang sudah sempurna panca inderanya, yang sudah sampai serban dakwahnya, mempercayai bahawa terdapat beberapa sifat kesempurnaan yang tidak terhingga, ya, bagi Allah Subhanahu. Jadi bukan 20 sifat saja, tapi maknanya menyeluruh. Bukan boleh dikatakan, bahkan dengan yakin kita katakan, dengan hakul yakin kita katakan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala itu memiliki sifat kesempurnaan yang tidak terhitung banyaknya. Cuma ulama, ya, mengkelaskan 20 sifat ini, ya, cukuplah untuk kita pelajari kerana ianya menggambarkan keseluruhan sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi wajib juga kita mempercayai akan sifat Allah Subhanahu wa taala yang 20. Sebab itu menjadi fardu ain kepada kita untuk mengetahui 20 sifat yang wajib bagi Allah, 20 sifat yang mustahil bagi Allah, dan juga satu sifat yang harus bagi Allah. Fardu ain, ya, pada sekian perkara. Dan sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala itu telah pun kita sedia maklum. Cuma saya nak sebutkan ini sebagai nak menyegarkan kembali ingatan kita terhadap, ya, pengajian kita yang mungkin satu ketika dulu telah pun kita pelajari di madrasah-madrasah ataupun di sekolah-sekolah agama saat mana ibu bapa kita menghantar di sana. Ataupun mungkin kita dah belajar dengan tuan guru yang sebelum ini. Cuma saya tampil untuk memberitahu semula sebagai ulang kaji bersama. Ya. Jadi dalam sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala itu dikelaskan kepada 4 bahagian yang terbesar. Daripada 20 sifat, daripada wujud, qidam, baqah sampailah kepada kaul mutakalliman itu diklasifikasikan kepada 4 bahagian besar, iaitu yang pertama dipanggil sifat nafsiyah. Ya, sifat nafsiyah ataupun sifat diri ataupun zat, iaitu sifat hakikat zat Allah Subhanahu wa taala yang mana mutlak adanya. Jadi bila kita menilai dalam kalimah la ilaha illallah itu, sebenarnya tidak ada sesuatu pun yang layak kita sembah ataupun yang nyata pada kita. Bahkan pada diri kita pun tidak ada sesuatu yang nyata pada diri kita, yang nyata pada isteri kita, yang nyata pada anak cucu kita, yang nyata pada masyarakat, yang nyata pada alam ini, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala dialah yang memiliki sifat wujud secara mutlak. Kita ini dikatakan bukan wujud secara mutlak, kita diwujudkan oleh sesuatu yang wajibul wujud, yakni Allah Subhanahu wa taala. Kita diwujudkan. Kenapa saya katakan begitu? Kerana awal-awal, ya, kita ni kita tak ada. Sebab tu Allah nyatakan di dalam Al-Quran, kaifa takfuruna billah, bagaimana kamu sekalian boleh kufur pada Allah. Ya. Wa kuntum amwat, sedangkan dahulunya kamu tak ada. Amwat maknanya tak ada, mati dalam istilahnya tak ada. Summa ahyakum, kemudian yang menghidupkan kamu daripada tiada itu ada kepada ada adalah aku. Summa ahyakum, kita belajar bahasa Arab kan, bila ahya maknanya saya yang menghidup, maknanya aku, yakni Allah. Kemudian summa yumitukum, kemudian dia jugalah yang mematikan kamu, yang meniadakan kamu balik. Allah juga. Summa yuhyikum,
Dialah yang menghidupkan kamu semua. Semua ilaihi turja'un. Kemudian kepada Dia jugalah kita akan kembali. Bagaimana kita boleh kufur? Ya. Andai kata kita katakan bahawasanya saya wujud sendiri saya ataupun saya wujud dengan sendirinya, maka tak menjadi masalah kita kufur pada Allah SWT. Kerana kita mungkin ada kuasa juga. Namun begitu mustahil kita tak berkuasa. Kita diperkuasakan. Ya. Maknanya bukan kita yang berkuasa saat ini. Yang berkuasa adalah Allah SWT semata-mata. Dan kalau ada berkuasa pada kita ini, ianya adalah suatu benda yang Allah anugerahkan. Dan andai kata Allah berkehendak kembali untuk menghilangkan kuasa tersebut, maka kita tak boleh buat. Bukankah Allah SWT menyatakan Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Hikmahnya Allah SWT boleh letakkan seseorang itu memiliki suatu kerajaan, dan hikmahnya Allah SWT boleh menjatuhkan seseorang itu daripada kerajaannya, boleh memuliakan seorang, boleh menginginkan seorang. Itu semua adalah kebaikan. Biyadikal khair. Pada kekuasaan Allah SWT tak boleh kata tak baik, semua baik. Kalau dia jatuhkan seseorang pun baik, dia naikkan seseorang pun baik dalam kerajaan. Kita saja yang mungkin memikirkan bila jatuhnya kita tu tak baik. Ya? Tetapi pada sisi Allah SWT itu baik. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kadang-kadang benda yang kamu benci itu adalah yang terbaik pada kamu, dan benda yang kamu suka itulah benda yang terburuk pada kamu. Jadi nak boleh iman terhadap benda-benda yang semacam itulah, kita kena betul-betul menyebatikan diri kita dengan kalimah tu, la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang nyata melainkan Allah. Bahkan diri kita sendiri pun adalah diperkuasakan oleh Allah SWT. Tidak bergerak jari kita melainkan dengan izin Allah. Tidak berkatanya mulut saya melainkan dengan izin Allah. Tidak basahnya lidah saya dengan zikrullah melainkan dengan izin Allah SWT. Tidak boleh berfikir kita melainkan dengan ilham yang Allah SWT berikan. Semuanya berada dalam satu lingkungan kata kunci, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu kita kena faham. Jangan kita berasa bahawasanya diri kita yang wujud itu adalah kita dah. Sebab itu kalau dalam peringkat wujud ini ada pembahagian, dan insya-Allah itu kita akan bincang pada soalan yang kedua. Cuma ni saya bagi tahu dulu tentang klasifikasi. Ya. Sebab wujud tu ada kategori dia. Yang kita tahu wujud, tapi tak. Dia ada wujud zati dia panggil. Ada wujud idafi, ada wujud majazi. Jadi kita nak compare yang kita ni mana. Jadi bila kita tahu wujud kita tu jenis apa, maka sebab itulah kita akan berfikiran yang aku tak layak sama sekali untuk nak menghina dan juga untuk merendahkan Allah SWT. Dan sama sekali aku kena beri sebesar-besar kepatuhan terhadap perintah dan juga larangan Allah SWT. Ya. Jadi hari ini mungkin kita tak sedar kita ni siapa dengan Allah SWT. Yang itu yang mana pada kita. Namun kalau kita sedar kita ni dengan Allah SWT itu macam mana, maka kita akan menjadi seorang hamba Allah SWT yang senantiasa patuh, taat pada perintahnya, dan juga sentiasa berusaha untuk meninggalkan segala bentuk larangan Allah SWT. Hari ini yang boleh melaksanakan segala bentuk larangan Allah SWT, berasa tak jadi masalah pada dia untuk melakukan kemaksiatan dan sebagainya, kerana besar kemungkinan dalam diri itu tidak ada perasaan kehambaan pada Allah SWT. Keimanan dia pada Allah SWT itu tidak ada. Sebab itu kata Nabi SAW, tidak mencuri seseorang itu selagi mana ada iman dalam diri dia. Ya. Kenapa? Dengan iman itulah yang boleh menyebabkan diri dia terdinding daripada melakukan perkara-perkara yang tidak elok, yang dilarang oleh Allah SWT. Jadi dalam sifat Allah SWT yang wajib kita ketahui itu, klasifikasinya yang pertama dipanggil nafsiyah, ataupun diri zat Allah SWT yang memang kita la yatasawwar, kita tak boleh nak bayang macam mana. Kalau zat diri kita manusia ni kita boleh bayangkan. Tuan-tuan mungkin tak ketemu dengan saya, mungkin 2-3 kali pertemuan dan sebagainya, maka
Maka besok mungkin orang tanya kena adab dengan ustaz-ustaz ni begini-gini. Kita pun maknanya bila orang kata tadi diceritakan tentang bentuk dia begini-gini, orangnya tinggi sedikit, kurus dan sebagainya, begitu ada janggut sejemput dan sebagainya begini-gini, orang pun kena. Kena. Ataupun maknanya kata tadi kalau banyaknya nama Suhaimi itu maknanya tadi disebut pula tentang sifatnya bini. Saya tahu ini dia duduk di sini. Namun Allah Subhanahu Wa Taala kita tak boleh nak mengenal dari zat dia, kita tak mampu. Tak terjangkau pada akal kita. Yang kita boleh mengenal Allah Subhanahu Wa Taala adalah melalui sifatnya. Daripada situ kita tahu yang zatnya Maha Besar. Itu saja. Tak boleh kita kata Allah ni dia punya bentuk ni macam mana? Allah bukan berbentuk. Allah bukan beruang. Beruang bukan beruang ni. Allah bukan menerima ruang kita. Dia tak menerima waktu. Dia tak menerima orang kata tadi jisim. Dia tak menerima jirim dan sebagainya. Dan Allah macam mana? Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Dia sendiri. Dan kata ulama, kalau satu ketika di mana disebut dalam beberapa hadis yang mana ada satu keadaan nanti orang-orang yang soleh, orang yang taat kepada Allah SWT diberikan kebenaran untuk melihat Allah SWT. Maka ulama menyatakan bahawasanya melihat kepada Allah SWT itu pun bila kaifiah, tanpa cara, tak tahu macam mana. Apakah kita pun orang kata tadi boleh suara, muka, gini dan sebagainya, bila kaifiah. Sampai situ tawakuf ulama, dia tak cerita jelas lagi, maknanya jumpa dia maksudnya akan ada satu kursi pula didudukkan kita setan bila kaifiah. Kalau dalam perbahasan tauhid bila dicerita tentang bertemu dengan Allah di akhirat besok macam mana, ulama terus tulis dia bila kaifiah, tanpa cara. Macam peristiwa Isra dan Mi'raj juga tanpa cara. Rasulullah tak pernah disebutkan maknanya dia jumpa Allah SWT, lepas itu dia nampak Allah SWT ni duduk atas satu singgasana tadi. Habis buat pun dalam peristiwa itu saat mana Nabi SAW bersujud kepada Allah SWT dan membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah itu, maka sehingga satu masa yang sudah ditetapkan Allah SWT kata, ya Muhammad, angkat kepala-Mu. Angkat kepala-Mu daripada tempat sujud. Maka Nabi SAW pun angkat kepalanya bila melihat tentang keagungan Allah Subhanahu Wa Taala pada ketika itu. Terpacunlah daripada mulut Nabi SAW, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, yang kita baca dalam tahiyat. Itulah mi'raj kita. Jangan kita tak tahu bahawasanya kita pun boleh mi'raj kepada Allah SWT. Sebab itu dikatakan as-salatu mi'rajul mu'min. Solat itu adalah anak tangga untuk menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sejarahnya dari tahiyat. Sebab itu maknanya kita kena ulangi lagi dan lagi pembahasan tentang solat ini di dalam ceramah-ceramah Isra dan Mi'raj dan sebagainya. Yang itu lebih kita pentingkan. Kaji balik rahsia-rahsia solat dan sebagainya, roh solat, supaya apa? Supaya kita dapat memanfaatkan waktu yang ada dalam membicarakan tentang Isra dan Mi'raj itu bagi memperkemaskan solat itu. Kecayangan sajalah, terulanglah bagaimana penceramah nak cerita. Tapi pada saya adalah lebih baik untuk kita memfokuskan tentang solat itu. Solat kita masih tak sempurna. Saya tak mengukur para jemaah punya solat, tapi kita katakan solat kita masih belum sempurna. Apakah solat kita sudah ada roh? Kerana solat itu digambarkan rupanya seperti rupa kita dulu, yang ada kepala, yang ada roh, yang ada anggota tubuh badan, yang ada bulu perhiasan. Kerana itu Syekh Abdul Samad Al-Faribani dia menyatakan di dalam kitab Bunyatul Musallinya, katakan bahawasanya ingatlah olehmu, syarat sembahyang itu adalah rukun itu adalah kepala dan anggota tubuh badan. Sunat hay'ah dan juga sunat amaan itu bulu-bulu perhiasan. Disebut macam-macam disebut. Jadi maknanya ada roh. Cuma digambarkan seumpama eloknya kita, begitu juga lah sembahyang kita. Ada roh tak mungkin. Jadi yang tu yang perlu dihalatkan lagi dan lagi dalam
siri ceramah Isra dan Mi'raj sama ada dibuat pada hari bertepatan pada Isra dan Mi'raj ataupun bersempena dengan Isra dan Mi'raj. Banyak yang cerita tentang. Baik. Pembahagian yang kedua dalam sifat 20 yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala ini disebut sebagai salbiyah. Ya, sifat salbiyah. Jadi nanti kita akan belajar apa itu sifat salbiyah. Cuma saya nak jelaskan dulu tentang ta'rifannya secara ringkas. Kalau tadi nafsiyah dia menceritakan tentang diri zat Allah Subhanahu Wa Taala. Mutlak ada. Dan bila diceritakan tentang sifat salbiyah ni, dia akan menjelaskan kepada kita nanti sifat-sifat yang mana bertentangan dengan kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang dijelaskan salbiyah ini maknanya sifat yang hanya ada pada Allah Subhanahu Wa Taala dan semata, dan ianya sangat bertentangan dengan sifat makhluk yang dia ciptakan. Sebab tu kalau kita tengok dalam sifat salbiyah itu nafsiyah wujud. Kalau kata salbiyah ni qidam baqa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith yamu bi nafsihi wahdaniyah. Yang termasuk dalam salbiyah. Maknanya yang kata tadi qidam baqa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith yamu bi nafsihi wahdaniyah. Jadi ini sifat kesempurnaan yang hanya semata ada pada Allah Subhanahu Wa Taala semata, yang tak ada pada kita. Kita nak bandingkan qidam kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala sudah sedia, yang kita bukan qidam, kita disediakan. Bagaimana saya katakan begitu? Contoh kalau kata qidam tadi, Allah itu sedia. Lam yalid wa lam yulad, dia tak beranak dan tidak diperanakkan, dia sedia begitu. Dan kita tak boleh nak memikirkan bagaimana dia sedia begitu. Apakah Allah SWT itu ada legasinya? Apakah Allah SWT itu ada istilahnya rotation, penguasaannya? Allah SWT yang ada pada zaman Nabi Adam itu apakah sama sekarang dengan Allah SWT pada 2015 ni? Maka kita katakan sama saja. Sebab tu tidak ada istilah legasi pada zat Allah SWT. Tak ada istilah pusingan 5 tahun sekali, undi dan sebagainya. Allah ni jatuh, yang ni naik, tak ada. Jadi dalam bab ini, kalau dalam ilmu tahrif dia panggil sebagai dur dan tasalsul. Maknanya dur, Allah ni dia tidak pusing. Zaman Nabi Adam dulu A, Allah sekarang B, atau C, D, E dan sebagainya. Tak. Begitu juga Allah ni bukan tasalsul, bukan ada silsilah keturunan, legasi lah kita katakan. Daripada datuk, nenek dia dan semuanya, bukan tadi keturunan dia tak. Bukan seperti mana kerajaan Bani Umayyah, Utsmaniyah dan sebagainya, bukan begitu. Allah SWT yang ada sebelum daripada dunia yang diciptakan dan sebagainya, dia sendiri ada, tanpa pada ketika itu tak ada alam dan sebagainya. Allah itu jugalah yang ada pada saat ini, dan Allah itu jugalah yang akan mengadili kita di akhirat pula, bukan yang lain. Satu-satu. Kalau kata kita kata tadi ada legasi dan sebagainya, maknanya Allah sudah berbilang-bilang. Sedangkan Allah SWT menyatakan qul huwallahu ahad. Allah itu satu saja, esa. Esa zatnya, esa sifatnya, esa af'alnya, esa asma, semua. Jadi kalau kata asmaul husna, itu esa dari sudut asma'nya. Maknanya tak ada orang boleh memakai Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar. Tak ada orang yang boleh memakai. Dan kalaupun orang nak memakai nama Allah SWT, dia mesti disandarkan kepada satu nama yang lain. Seumpama Abdul Aziz, Abdul Jabbar, Abdul Rahman, Abdul Rahim. Dia tak boleh memakai Ar-Rahman. Lepas tu dihukumkan haram, memakai terus nama tu Rahman. Tak boleh. Itu milik Allah SWT. Itu kata asal satu. Jadi kalau kata kita nak makan, kita kena makan Abdul Rahman. Sebab tu dalam kitab Al-Muhimmah fi Ilmi Al-Hadis ada satu fasal menyatakan sebaik-baik nama adalah nama yang disandarkan dengan nama Allah SWT. Lepas tu barulah nama-nama Nabi dan sebagainya, yang terutama afdalnya nama Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, dan seterusnya Nabi yang lain. Dan selepas itu kalau boleh nama orang soleh dan sebagainya. Ulama pada kita ni, kita nak ada, tapi ulama sudah menjelaskan nama yang terbaik sekali nak diberikan kepada anak cucu dan sebagainya, nama yang disandarkan kepada nama Allah SWT. Tapi nak kata tadi, satu saja. Kerana af'al Allah satu saja. Perbuatan Allah SWT satu. Idza arada syai'an ay yakuna lahu kun fayakun. Bila dia berkehendak
melaksanakan sesuatu, maka cukup dengan menyatakan kun fayakun. Kun fayakun itu bukan Allah kata kun fayakun, bukan itu. Cuma nak melambangkan tentang kekuasaan Allah SWT ni hebat tak hebat. Allah terjadi. Perlakuan Allah itu asal satu, dia kira jadi. Macam kita, kalau af'al kita ditanya oleh orang macam mana besok jadi tak? Nak main tak? Kita kata jadi. Tiba-tiba hujan, petir, rimbun dan sebagainya, tak jadi. Itu af'al kita. Tapi af'al Allah SWT jadi. Kalau kata mati. Kalau kata sakit. Kalau kata sembuh. Ikhtiar ke mana pun, ialah kita ni memang kena ikhtiar. Tapi ikhtiar ke mana Allah kata belum tiba masa ni nak sembuh, tak sembuh. Jadi pada ketika itu, sedarlah kita yang Allah SWT nak bagi pahala yang begitu besar daripada kesabaran kita. Maka Allah menuntut kita sabar. Cuma kalau kita tak sabar, kita jadi rugi. Sebab tu kata Nabi SAW, sungguh ajaib kerja orang mukmin ini. Bila diberi nikmat, dia syukur, pahala bagi dia. Bila diberi musibah, dia sabar, pahala bagi dia. Tak ada yang kosong pada orang mukmin. Kesemuanya adalah pahala. Af'al Allah berbeza. Asal satu. Af'al kita jadi. Af'al kita jadi. Kadang jadi, kadang tak jadi. Itu af'al kita. Lemah af'al kita. Jadi kalau tadi kita kata macam dalam surah Kahfi kita sahaja, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika wa la illa ayyasha Allah. Jangan kamu mengatakan yang bahawasanya aku akan berbuat sesuatu ni besok. Confirm kita kata. Bila nak balik? Besok. Illa ayyasha Allah. Itu dalil insya-Allah tu. Situ. Kecuali dengan perkara yang dikehendaki oleh Allah SWT. Jadi ucapkan insya-Allah. Ya, itu. Jadi jangan kita rasa maknanya bila nak buat? Besok. Confirm itu. Lepas tu Nabi SAW juga pernah menegur seorang sahabat, seorang lelaki, seorang lelaki. Bila Nabi SAW menyatakan kaifa hal, kan, apa khabarmu ada hari ini? Dia kata saya baik-baik saja. Nabi tanya lagi, kaifa hal? Saya baik-baik saja ya Rasulullah. Kaifa hal? Alhamdulillah saya baik-baik saja. Nah, yang itu yang aku mahukan. Alhamdulillah dulu. Bukan main saya baik-baik saja. Macam kita bagus benar. Yang bagi kita sihat dan sebagainya Allah. Puji Allah dulu. Bila kita dapat sesuatu benda yang baik dan sebagainya, falyahmadillah. Bila kita dapat sesuatu benda yang buruk, falyasta'in billah minasyaitanir rajim. Itu Allah SWT ajar. Nabi SAW ajar kita begitu. Kan? Pujilah. Jadi alhamdulillah ana bi khair. Jangan macam kata tadi orang barat dan sebagainya, how are you? Oh, fine. Begitu saja. Ana alhamdulillah. Kan kita orang mukmin tu kata tadi berbeza sungguh. Rasulullah nak kita seboleh-boleh berbeza sungguh. Bila tanya apa khabar saja, kita tak sebut aku. Okey, tak ada. Alhamdulillah, saya baik-baik saja. Berbeza tu. Kan? Orang kafir tidak begitu. Orang kafir tanya, how are you? Fine, thank you. Itu. Kan? Jadi maknanya yang kata kidam, bapak dan sebagainya tu, semuanya tu adalah milik Allah SWT. Dan bila kita belajar tentang Satriyah ni, maknanya kita nak menafikan seluruh sifat-sifat yang mustahil pada Allah SWT berkaitan dengan kidam, bapak dan sebagainya. Ya? Kita nak nafikan terus yang Allah ni dia disediakan. Kita nak nafi. Kalau ada orang katakan Allah ni sebenarnya disediakan, tak, Allah sendiri. Dia sendiri. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin Allah. Tak ada yang disediakan. Sebab tu mulik betul, lazimkan betul qul wallahu ahad dalam diri kita. Fahamkan betul. Lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan. Tak ada yang sama. Kan? Tak ada yang sama. Baqa begitu juga Allah SWT bersifat kekal. Kullu syai'in halikun illa wajhah wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Rata-rata ayat Quran yang tekan tentang kekalnya Allah SWT meskipun kiamat berlaku, Allah tetap kekal. Begitu. Tak hancur. Yang lain semua menerima hancur. Kita menerima hancur. Jadi kita nak nafikan kalau Allah tu wajib pada dia baqa, kita nak nafikan yang Allah ni menerima hancur. Allah tak hancur. Allah kekal. Allah sendiri. Allah bersalahan dengan sesuatu yang baru. Allah tak sama. Ya. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, azan insya-Allah dah masuk. Jadi kita sambung sedikit selepas ada azan insya ini dan lepas itu kita
Muslimin dan muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, ya. Jadi bahagian yang kedua yang terbesar daripada sifat 20 yang wajib bagi Allah itu dinamakan salbiyah. Di dalam sifat itu nanti insya-Allah kita akan bincangkan tentang sifat-sifat yang mana ianya menjelaskan tentang kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala yang memiliki kemutlakan adanya itu, dan seterusnya nanti kita akan lihat tentang sifat yang mustahil bagi kita meneliti ataupun memerhati tentang perkara yang bertentangan terhadap sifat kesempurnaan Allah SWT. Jadi dia ada lawan dia, ya. Dia ada lawan. Sebab itu maknanya ada 20 yang wajib, ada 20 yang mustahil, ada lawan. Jadi salbiyah tadi terangkum di dalamnya sifat qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith yang bi nafsihi wahdaniyah. Dan seterusnya klasifikasi yang keempat, yang ketiga dalam sifat 20 yang wajib bagi Allah SWT ini disebut sebagai ma'ani. Ma'ani ini kalau bahasa mudah yang saya faham lah, ya, mungkin ada yang lebih tepat lagi, iaitu yang tersurat, ya. Jadi dalam sifat ma'ani ini dijelaskan tentang bahawasanya hakikat sifat yang terangkum dalam sifat ma'ani ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala pada hal yang sebenarnya, tetapi Allah, ya, menganugerahkan sebahagian itu kepada makhluknya. Jadi dalam sifat ma'ani ini terangkum di sana qudrat, iradah, ilmu, ayat, sama, basar, kalam. Jadi yang ini yang tersuratnya hakikat sifat itu milik Allah, tetapi Allah anugerahkan sebahagian kita. Jadi hari ini yang kita ada qudrat, yang ada iradah ni, kehendak, ada apa? Qudrat, iradah, ilmu, ya, ayat, sama, basar, kalam, berkata-kata, mendengar, melihat dan sebagainya. Kita kena faham itu semua adalah merupakan hakikat sifat Allah, tetapi Allah pinjamkan dari itu. Ya. Jadi hari ini maknanya kalau kita berkuasa ke sana sini, maka kita sebenarnya diperkuasakan oleh Allah SWT. Dikuasakan. Ya. Boleh kita kata powered by, dikuasakan oleh siapa? Ya. Powered by Intel, Pentium dan sebagainya. Itulah nak kata ni. Bukan kita berkuasa pun. Maknanya kalau Allah tarik kudrat itu daripada kita, maka kita tak berkuasa. Jadi mesti ada sesuatu yang lebih berkuasa yang mampu memberikan kuasa kepada kita. Itu yang kita akan lihat pada maknawiyah yang tersirat sebenarnya daripada apa yang kita terima hari ini. Kita ada kudrat, kita ada iradah, kita ada ilmu, kita ada ayat, kita ada sama, kita ada basar, kita ada kalam, kita boleh berkata-kata dan sebagainya. Secara maknawiyahnya, secara tersiratnya, hakikat yang sempurna itu adalah Allah. Jadi jangan kita tunjuk lagak, jangan takut dengan kuasa kita. Sebab Allah beri kuasa kepada kita, maka kita kena laksanakan kuasa tersebut dengan cara yang elok. Allah beri kehendak kepada kita, maka tunaikan kehendak itu dengan cara yang elok. Allah bagi kefahaman ilmu kepada kita, maka gunakan ilmu itu untuk memberi manfaat kepada sekalian manusia. Ya, bukan memberi mudarat. Kita belajar ilmu apa pun bukan tujuan untuk memberi mudarat, tapi kita belajar ilmu dengan tujuan untuk kita memberi manfaat. Itu. Allah beri kita hidup. Saya katakan tadi, hidup itu adalah amanah yang Allah beri kepada kita. Maka kita kena laksanakan hidup yang diberikan oleh Allah SWT yang disebut sebagai amanah ini dengan telus, dengan baik. Jalani amanah hidup ini, ya. Jangan buat yang bukan-bukan. Jangan buat sekalipun perkara yang Allah SWT tak suka. Kerana hidup itu amanah, di mana Allah SWT akan persoalkan kembali. Apakah yang kalian semua buat di dalam dunia saat aku beri hayat kepada kamu? Apakah kamu mengingkariku ataupun apakah kamu mentaati?
Kembali balik kepada ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itulah tujuan kita dihidupkan oleh Allah SWT pun adalah semata-mata untuk mengabdikan diri pada Allah SWT. Andainya kita mengabdikan hidup kita ini kepada selain daripada Allah SWT, maka itu akan menyebabkan kita menyesal tak sudah di akhirat. Wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah sudah tegaskan bahawasanya sesungguhnya agama yang aku redha kata Allah tak lain tak bukan Islam. Siapa yang cari jalan selain pada jalan Islam, maka Allah SWT akan terima buat selama-lamanya, dan di akhirat dia akan menjadi orang yang sangat-sangat rugi. Itu, ya. Jadi umur kita perlu kita manfaatkan sungguh-sungguh untuk mengabdikan diri pada Allah. Dan nyatanya tidak ada sebarang bentuk pengabdian pun yang boleh kita kongsikan dengan Allah SWT. Sebab itu kita sebut dalam ikrar kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sungguhnya salatku, ibadahku, umum dan khususnya ibadah itu, hidupku, matiku, tertentu hanya untuk Allah SWT. Kerana penciptaan kita begitu. Allah ciptakan kita tak bukan untuk mengabdikan diri pada dia. Dan siapa-siapa yang tujuan hidupnya mengabdikan diri pada yang lain daripada itu, maka itulah saya katakan tadi, falan yuqbal. Allah kata falan yuqbal. Allah tak akan terima kuasa. Ya. Baik. Yang keempatnya sebelum kita lakukan, ya, yang keempat, klasifikasi yang seterusnya dalam sifat 20 yang wajib bagi Allah SWT ni, kita akan pelajari apa yang disebut sebagai sifat ma'nawiyah. Jadi dia ada 4 klasifikasi yang terbesar dalam 20 sifat itu, pecahan-pecahan dia. Jadi yang ma'nawiyah ni, yang saya boleh katakan, apa yang saya faham ma'nawiyah ni, yang tersirat, ya. Yang tersurat ni memang kita ada tu, kudrat, iradat dan muhayyah sama pasal. Tapi kita tak boleh menyatakan itu semua adalah saya kuasa, saya yang berkehendak, yang ilmu yang ada pada saya ni ilmu saya. No. Ya kan? Saya mendengar dengan baik ni kerana pendengaran. No. Saya boleh berkata dengan lancar dan sebagainya, ini adalah hasil daripada latihan selama ini dan sebagainya. Semua itu dengan izin Allah SWT. Balik pada kuncinya balik. Jadi kalau kita balik pada kuncinya balik, la haula wala quwwata illa billah tadi, kita selamat. Jadi kita akan jadi manusia yang sentiasa tawaduk, rendah diri kepada Allah SWT. Kalau tidak, bila ada berkuasa, maka tak, digunakan semena-mena. Bila ada kehendak, digunakan kehendak semena-mena. Bila ada ilmu, digunakan ilmu semena-mena untuk menyatakan yang ini betul, yang ini salah dan sebagainya. Kadang-kadang berpusing-pusing sana sini. Yang betul dikatakan salah, yang salah dikatakan betul. Ada kehidupan yang tak gunakan untuk mengabdikan kepada Allah SWT. Ada pendengaran, tak mahu mendengar kuliah, ilmu agama tak mahu. Pekakkan telinga terus sebelah situ. Sungguh buku yang faham. Maknanya jadi orang yang pekak, tuli, buta mata dan sebagainya. Sebab jadi orang ni lah nanti Allah SWT kata, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Yang nescaya nanti akan kami penuhkan neraka Jahannam itu daripada golongan jin dan manusia. Sebab apa? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada hati tapi tak faham. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka ada mata tapi tak gunakan basar yang Allah berikan itu untuk melihat, ya, segala ketentuan-ketentuan dan sebagainya. Walahum adhanun la yasma'una biha. Mereka ada telinga yang aku bagi sama, tapi dia tak mahu dengar. Tak mahu mendengar kalam Allah SWT, tak mahu mendengar nasihat-nasihat agama dan sebagainya, tak mahu mendengar wasiat-wasiat iman dan sebagainya, tak mahu. Dibebankan telinganya, dibenarkan telinganya, pandangan dan sebagainya daripada mendengar itu semua. Maka layak kita zarabna di jahannam katsiran minal jinni wal ins. Ulah dikatakan mereka itu tak ubah seperti binatang ternak, baru Allah bahkan lebih teruk dari itu. Maka jangan kita marah saat mana Allah SWT sifatkan kita itu sebagai binatang ternak. Kenapa? Kerana kita tak gunakan tadi. Hati tak mahu faham, mata tak mahu melihat, telinga tak mahu dengar. Sebab tu Allah beri samak pada kita pendengaran. Dengar benda yang baik, jangan dengar perubatan, jangan dengar caci makian, jangan dengar fitnah, jangan dengar apa. Dengar benda yang baik. Apa yang perlu kita dengar? Kalamullah, zikrullah, tazkirah, mau'izah dan sebagainya itu. Pandangan begitu juga, pandang benda-benda yang dapat
mengingatkan kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan mana benda yang membawa masa kepada kamu. Allah kata semua. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula. Yang namanya kata hati, yang namanya kata pandangan, yang namanya kata pendengaran, semuanya akan dipersoalkan oleh Allah SWT. Tak ada yang terkecuali. Jadi dalam maknawiyah ini yang tersirat ini, maka di situ kita akan melihat secara kesempurnaannya yang memiliki kemahaan itu adalah Allah SWT. Jadi maknawiyah ni, sifat yang terangkum dalam maknawiyah ni yang semua yang kaunuhu qadiran, kaunuhu aliman, kaunuhu muridan, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman dan sebagainya itulah yang dinamakan maknawiyah. Itulah sebenarnya yang tersirat pada kita yang perlu kita fahami. Bawa balik semua yang kata wujud yang kita sekarang ni ada, yang mana kita tersedia hari ni, yang mana kita hari ni yang itu ini yang ada diberikan apa ni, kuasa dan sebagainya, kita balik semula, tak lain tak bukan, last sekali semuanya milik Allah Subhanahu Wa Taala, bukan milik kita. Sebab tu kata Arwah Asri Rabbani kan, bukan milik kita. Dalam nasyid dia tu, saya tak ingat semua, tapi dia sebut bukan milik kita. Memang bukan milik kita, milik Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, insya-Allah nantinya kita akan lanjutkan lagi. Ini cuma bahagian awal saja untuk kita melihat, dan pengarang kitab ini akan menjelaskan kepada kita satu persatu tentang persoalan-persoalan yang mungkin menjadi kata tadi permasalahan pada kita. Bagaimana kita nak meyakini kewujudan Allah, bagaimana kita nak meyakini sifat hidup Allah dan sebagainya, ada dalam kitab ini yang insya-Allah kita akan mengkaitkan sedikit demi sedikit dengan kemampuan yang Allah SWT berikan kepada saya. Yang selebih daripada itu terpulang kepada Allah SWT, sama ada dia nak memberi atau tidak. Maka apa yang dapat saya berikan pada kesempatan ini semuanya adalah dengan izin Allah SWT, yang mudah-mudahan kita mendapat taufik dan hidayah untuk kita amalkan dan sampaikan, dan kita sama-sama memperkemaskan tauhid kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana di akhir-akhir ini ataupun di zaman-zaman yang mendekati kiamat ini, mudah sangat tercabut akidah kita disebabkan kerana habuan-habuan dunia ataupun dunia itu dibentangkan begitu luas pada itu. Sebab itu Nabi SAW menyatakan, aku amat khawatir tentang umat aku di akhir zaman ini, bila mana dunia dibentangkan kepada mereka. Yang itu yang menyebabkan mereka akan lari daripada agama. Yang itu juga yang menyebabkan mereka akan memperdulikan nasib mereka yang dahulunya baik dan sebagainya menjadi orang yang tidak baik. Jadi inilah peringatan yang semua sekarang berikan kepada kita, yang sepatutnya kita mengambil iktibar dan panduan untuk terus menjaga dan memelihara tauhidan kita ataupun akidah kita ini daripada dicelarukan ataupun dikuasai dengan fahaman-fahaman yang tak tentu alim pada zaman ini. Macam-macam ada yang sesatnya, fahaman-fahaman liberalisme, yang pluralisme dan sebagainya, macam-macam lagi lah yang kita takut anak cucu kita besok terbalik sama dengan keadaan yang begitu memuncit pada saat ini. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, saya berhenti pada kenyataan berkaitan dengan pembahagian sifat yang wajib bagi Allah ini, 4 pembahagiannya. Dan pada pertemuan yang lain nanti insya-Allah kita akan sebut pula berkaitan dengan sifat kesempurnaan, yang itu terbagi kepada 2 pembahagian yang besar dalam buku yang tertera di atas, yang daripada wujud sampai kepada mutakalliman itu, dia terkandung dalam 2 sifat kesempurnaan yang disebut sebagai istighnaq dan juga iftiqar, insya-Allah. Allah Ta'ala alam. Jadi sekadar itu yang dapat saya sampaikan. Apa yang baik itu datang daripada Allah, dan yang buruk juga datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, asbab daripada pribadi saya. Mohon maaf. Qul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Jadi kita lakukan majlis kita dengan membaca tasbih kafarah, surah Al-As dan seterusnya. Kita berdoa mudah-mudahan majlis kita mendapat berkat dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi